iwe. Kata ni ibu kita lau. Maka tu kelaga kemukurun ni. Yari lima. Nga beli geri lahubo terudai. Wewe, rui kedi, wewe, mengeruh merede, maka akan amian. Manuk toto tebal, yang melihat ini ni, elma, lain luhala kalau dah jaroh, kie kede, ya ama rui kedi. Amu muri, amapu. Oh, my God.